FAM sebagai badan rasmi, badan induk yang dah menjadi badan induk untuk sukan bola sepak di Malaysia lebih daripada 60 tahun, 70 tahun, takkan benda basic macam ini pun FAM tak boleh buat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, jadi seperti yang aku pernah bagi tahu dalam aku punya live stream uh, tempoh hari iaitu masa Nepal lawan Malaysia, aku akan buat satu episod berkenaan dengan uh, Motivated decision iaitu rayuan uh, yang FIFA terima di yang dilakukan oleh APM itu telah ditolak dan hukuman kekal dan FAM membuat request untuk motivated decision dan bagi aku perkara ini adalah satu perkara yang perlu dilakukan oleh FIFA FAM untuk membawa kes ini ke KAS dan apa yang FIFA bagi tahu dalam 63 muka surat atau dalam motivated decision mereka itu bagi aku adalah membuka pekung di dada FAM sendiri dan ini adalah eh uh, huraian ataupun uh, pecahan ataupun apa orang cakap mungkinlah breakdown lah bagi aku mungkin taklah terlalu terperinci tapi secara ringkasnya inilah yang FAM bagi tahu yang FAM terima yang diberitahu oleh FIFA sendiri apa yang FIFA mendedah apa yang FIFA dedahkan okey kita bagi tahu dulu latar belakang kes apa sebenarnya yang berlaku FIFA memulakan ada uh, dengan memulakan dokumen ataupun motivated decision ini dengan fakta kes lah, fakta paling asas iaitu tujuh pemain warisan ini memang tak memang bukan lahir di Malaysia memang mereka lahir di luar negara itu semua sedia maklum dan mereka memperolehi pasport Malaysia dengan dalam masa yang sangat singkat lah maksudnya mereka ni tujuh pemain warisan ni dapat macam seakan diberikan express lane lah untuk memperolehi pasport Malaysia Uh, ada yang langsung tak pernah bermain uh, dalam liga Malaysia lah iaitu liga tepatan kita iaitu liga super dan antara mereka ni mereka terus membuat debut dengan full debut dengan senior squad lah iaitu pasukan Harimau Malaya kita kan semasa menentang pasukan-pasukan uh, yang beraksi bersama-sama dalam kumpulan F iaitu Piala Pusingan Kelayakan uh, pusingan kelayakan Piala Asia uh, di Saudi Arabia 2027 dan bagi bagi FIFA mereka rasa there is there is something wrong lah with this So dia orang kata ini adalah red flag. Jadi mereka membuat satu siasatan. Selepas mereka juga menerima aduan rasmi lah daripada pihak-pihak yang tertentu. Dan kemudiannya FIFA mengatakan bahawa mereka menerima dua set dokumen. Dan FIFA sendiri memberitahu ataupun uh, sedar bahawa ada yang tak kena lah dalam dokumen yang diterima ni. Uh, dalam dokumen motivated decision tersebut, FIFA menunjukkan dengan jelas Uh, iaitu fakta yang paling penting lah. FAM menghantar sijil kelahiran Datuk dan Nenek yang kononnya lahir di Malaysia tapi bila FIFA membuat uh, request ataupun meminta dokumen rasmi daripada kerajaan Argentina, Brazil, Spain dan juga Netherlands dokumen yang diberikan oleh uh, pihak berkuasa daripada negara-negara tersebut menunjukkan bahawa dokumen asal Datuk dan Nenek mereka yang tujuh pemain warisan ini sebenarnya lahir di negara masing-masing iaitu Argentina, Brazil, Spain dan juga Netherlands. Memang bukan dilahir di Malaysia lah. Ha. Ini bukan salah uh, teknikal, ini bukan salah ejaan, bukan salah tahun, bukan salah nama, tapi ini adalah, orang cakap apa, dua versi yang berbeza. Dan FIFA terus mengklasifikan perkara ini, mengelaskan perkara ini sebagai forgery ataupun pemalsuan. Dan seterusnya, FIFA juga memberitahu bahawa Borang permohonan uh, yang dilah, dihantar oleh FPM itu, itu ke FIFA ada satu dokumen yang memberi apa yang membuat declaration tujuh pemain ini membuat declaration yang bahawa tujuh pemain ini telah tinggal di Malaysia selama 10 tahun dan mereka berkelakuan baik di Malaysia. Padahal uh, dan juga mereka mempunyai hubungan pertalian, pertalian, pertalian keluarga dengan Malaysia dan FIFA Sangat jelas, FIFA secara jelas menulis bahawa borang itu impossible. Sebab apa? Ada pemain yang baru menesuk Malaysia pada tahun 2025. Macam mana mereka boleh membuat declaration tangan-tangan dengan cap jari yang mengatakan bahawa mereka dah tinggal di Malaysia selama 10 tahun. FIFA panggil benda ni sebagai false declaration by the players. Dan kemudiannya FIFA juga uh, mengesahkan uh, proses pengesahan FIFA aa uh, iaitu pada awalnya uh, FIFA sudah sebenarnya tertipu. Ramai orang tanya termasuklah aku sendiri mengatakan bahawa kenapa awal-awal lagi FIFA dah bagi green light ataupun FIFA dah approve. Kenapa sekarang baru nak batalkan? Okey dalam FIFA dokum, uh, dalam dokumen tersebut ataupun motivated decision tersebut FIFA menjawab. FIFA uh, aa menghantar dokumen palsu. Jadi FIFA percaya dan FIFA mengeluarkan surat kelayakan. Bila dokumen sebenar sampai selepas FIFA membuat siasatan, FIFA sedar yang FIFA sebenarnya ataupun mereka tertipu. FAM dah menipu FIFA. Jadi surat kelayakan automatik yang diberi pada awal itu secara automatiknya jadi batal. Terus invalid. FIFA menulis the eligibility confirmation was issued based on falsified documentation for that time being. Maksudnya pada ketika itu. Maknanya salahnya bukan kepada FIFA tapi dokumen yang FAM sendiri hantar itu dah salah. Dan FIFA percaya dan FIFA umumkan sah. Kemudiannya lepas FIFA buat siasatan, sebenarnya dokumen itu tipu. Dokumen palsu. Jadi FIFA pun menarik balik kelulusan tersebut. Kemudiannya, FIFA juga menjelaskan bahawa FAM gagal untuk melakukan due diligence. Aa, ayat paling-paling, ayat antara ayat yang pedas lah dalam motivated decision sebanyak 63 muka surat tu. Sebab apa? FIFA memberitahu dan FIFA menghentam FAM secara bertubi-tubi ya dalam tiga muka surat. Ayat-ayat FIFA itu sangat keras. Antaranya, FAM failed to perform even minimum due diligence. FAM relied on altered documents without a verification. FAM was negligent at multiple levels. Multiple levels eh. FAM, FIFA kata FAM tak menyemak langsung dokumen <laughs> dokumen asal, rekod kelahiran daripada negara-negara asal tersebut konsistensi maklumat sama ada terima daripada ejen ke ataupun terima daripada mana-mana pihak yang yang berkaitan ke dan juga pergerakan pemain keluar masuk pemain ni daripada negara asing eh, daripada negara luar ke dalam negara Malaysia lah negara kita dan sejarah keluarga pemain-pemain warisan ni langsung tak dicek oleh FAM. FAM sebagai badan rasmi, badan induk yang dah menjadi badan induk untuk sukan bola sepak di Malaysia lebih daripada 60 tahun, 70 tahun takkan benda basic macam ini pun FAM tak boleh buat. Ha, itulah kegagalan total, kegagalan secara total oleh FAM. Dan kemudiannya FIFA juga menulis bahawa FAM dipercayai terlibat sebagai facilitator. Oh, ini ini antara yang paling berat lah bro. Dia kata FIFA kata apa? FIFA kata FAM bukan sekadar tertipu, tapi FAM's conduct facilitated the falsification process. Maksudnya FIFA sendiri bertindak dan memberi bantuan untuk menyenangkan proses pemalsuan tersebut. Ah, ha, ini satu perkataan ataupun statement yang berat. Kenapa? Kenapa borang, uh, borang, borang naturalisasi ataupun borang permohonan yang dihantar kepada FIFA itu adalah di bawah bidang kuasa FAM. Dokumen dihantar melalui FAM kepada FIFA. FAM sendiri juga mengaku bahawa dokumen tidak boleh dipertahankan. Kau, benda ini dah paling basic lah. Kalau kau sendiri tak yakin dengan dokumen kau, kenapa kau hantar? Kan? Itu dah satu masalah sebenarnya. Kenapa benda macam ni boleh berlaku? Sebab itulah macam yang aku cakap tadi, kegagalan secara total daripada pihak FAM sendiri. Dan kemudiannya FIFA juga memberi uh, memberi penjelasan lah yang kenapa rayuan FAM ditolak, ditolak, dan bagi aku memang gagal lah, gagal secara total. Uh, standard undang-undang iaitu comfortable uh, satisfaction. FIFA menjelaskan standard bukti lebih tinggi daripada balance of probabilities. Tapi tak, tak sampai tahap uh, beyond uh, reasonable doubt lah. Maknanya, maksudnya apa? Cukuplah bukti itu konsisten FIFA dah boleh yakin dah. Dalam kes ini bukti yang FIFA dapat itu sangat jelas. Dokumen asal yang diperoleh daripada negara macam Argentina, Netherlands, semua itu Spain adalah lebih lebih asli, lebih meyakinkan dan memang benda tu asli berbanding dokumen yang FAM hantar. Berbeza lah tau. Dua dokumen ni. Macam siang dan malam. Ha, memang kebenaran akan menang lah. Total, total loss lah bagi FAM. Memang sangat-sangat gagal dan juga kemudiannya FIFA menjelaskan bahawa pemain langsung tak boleh nak melepaskan tanggungjawab sebab apa pemain itu juga didenda kerana mereka mendenda borang palsu borang declaration 10 tahun tadi kan dan mereka membuat declaration maklumat yang mustahil iaitu mengatakan bahawa atuk dan nenek mereka lahir di Malaysia dan mereka menyerahkan secara total secara bulat-bulat kepada ejen dan kawan mereka yang mempunyai hubungan rasmi ataupun communication dengan FAM Langsung tak buat saya makan sendiri Sebab apa mereka mempercayai ejen mereka Jadi Ayat FIFA yang menjelaskan bahawa Pemain turut bersalah adalah Players acted with gross negligence Maksudnya player tu Ignorant lah Langsung tak ambil tahu pun benda ni Dan Kemudiannya FIFA juga memberitahu bahawa FAM gagal Dan gagal secara sistematik Gagal secara sistematik ni bro kalau sistem tu gagal, maksudnya apa? Organisasi tu satu organisasi itu memang gagal lah. Dia macam kalau kau ada ISO uh, untuk menjaga kau punya quality, sistem quality, quality sistem manual kau orang, QMS kau orang, uh, tapi sebab kan sistem itu gagal, maka quality level dalam kilang kau memang gagal. Uh, itu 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 term yang paling mudah yang, yang aku boleh explain dan FIFA menekankan bahawa forgery ataupun pemalsuan ini bukan salah teknikal. Ini salah memberi sport advantage kepada Malaysia. Malaysia menggunakan pemain yang tidak layak untuk bermain dengan Malaysia dalam perlawanan rasmi FIFA. Holgado skor, Figueredo skor, jadi Malaysia menang. Semua ini dikira sebagai kelebihan tidak sah. Kita Kemenangan kita di menentang Nepal dan juga Vietnam tu mungkin boleh di, boleh dibatalkan secara secara kekalahan 3-0 tau. Dan kenapa uh, rayuan FAM ini ditolak secara bulat-bulat? FAM cuba untuk berhujah. Mereka ditipu oleh ejen. Mereka tak tahu dokumen itu palsu. Mereka ikut prosedur biasa, prosedur rasmi yang diberikan kepada mereka. Dan FIFA menjawab senang je. Semua itu irrelevant. Sebab apa? Sebab undang-undang FIFA dia menggunakan prinsip strict liability. Jadi dokumen palsu itu dihantar oleh uh, kepada FIFA melalui FAM. dan FAM yang bertanggungjawab. <coughs> Jadi FAM lah yang bersalah. FAM tetap bersalah dalam hal ni. Dan secara langsung, secara, secara langsungnya FIFA pun memberitahu uh, hukuman itu kekal. Tak ada langsung uh, discount ataupun reduce punishment lah. FIFA memberitahu bahawa uh, pemalsuan ini satu kesalahan serius yang mungkin ada ada unsur-unsur jenayah antarabangsa lah kan. Dan kelebihan uh, sports advantage, kelebihan sukan berlaku. FAM memang sah 100% terlibat. Pemain turut terlibat integriti perlawanan yang melibatkan tujuh pemain warisan ini pun terus rosak lah. Dan kesimpulannya dekat situ, FIFA berpendapat uh, hukuman mesti kekal. Final decisionnya, Malaysia ataupun FAM lah. Bukan Malaysia lah sebab FAM yang mewakili Malaysia sebenarnya. Bukan semua pun rakyat kita ni bersetuju dengan tindakan FAM ni. Maksudnya FAM kalah secara total. Rayuan ditolak, keputusan uh, hukuman itu kekal pemain tak layak langsung untuk beraksi dengan Harimau Melaya melainkan mereka dah mengikut apa uh, um, dah duduk di Malaysia lebih daripada 5 tahun berturut-turut untuk dikategorikan sebagai pemain naturalisasi dan bukan lagi pemain warisan dan juga bagi aku tak ada langsung lah ruangan, ruangan untuk Malaysia defend untuk defend diri dan ini membawa kepada soalan terakhir yang aku rasa aku pun agak beratlah untuk aku mengatakan perkara ini. Tapi ada harapan ke dekat KAS nanti? Sebab apa? Tunku Mahkota Johor ataupun Tunku Ismail dah memberitahu yang segala kos akan ditanggung olehnya. Tapi bagi aku secara personal ada peluang, ada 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 hak. Adalah hak FAM untuk membawa perkara ini ke KAS. Tapi jawapan aku, jawapan paling realistik aku yang boleh aku bagi adalah peluang sangat tipis. Mungkin hanya 5% saja. Dan kalau dah 5% tu, kau dah tahu kau tak akan dapat uh, menukar uh, keputusan, kenapa nak hantar? Ha, uh, kita kena terima lah kesalahan yang telah dilakukan ini. Walaupun bukan kita, bukan aku yang melakukan kesalahan ini. Tapi aku kena terima lah hukuman tu sebab FAM yang mewakili negara Malaysia berurusan secara rasmi dengan FIFA dan FAM buat hal. Ha, uh, memang buat hal. Jadi itulah dia breakdown yang aku boleh bagi uh, setakat ini untuk kesalahan secara total oleh FIFA ni hampir 14 minit aku dah bercakap, bercerita mengenai perkara ini dan kalau korang rasa pendedahan ataupun konten aku ini boleh berjaya memberikan satu insight baru kepada korang, mungkin korang boleh like dan share lah, dan kepada korang yang masih lagi belum subscribe, tolonglah subscribe channel aku sebab akan memberikan aku lebih semangat lah untuk memberi konten-konten seumpama ini di masa hadapan so itu saja This is the Blue Podcast Malaysia dan aku zonan jumpa lagi kita di episod yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.